Yang Berusaha Dr. Abdul Wahab Cik Mat, Yang Berusaha Dr. Nurmani, Yang Berusaha Dr. Zuraida Zainun dan Dr. Wan Martina untuk meneruskan upacara perasmian. Majlis mempersilakan. Berakhirlah sudah majlis peresmian pada pagi ini. Program akan diteruskan hingga fajar menutup tirai. Para hadirin dijemput untuk menikmati jamuan laksa. Saya bagi pihak majlis alu-alukan para hadirin untuk melawat pendapat Okay. Ada. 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 Ada.